Today, the dalang want to share with you how to speak Kelantanese. I don't know. Saya tidak tahu. How? Very simple. One more time. How? I don't want it. Bahasa Malaysia. Saya tidak mahu. Kelantanese. Tak se. One more time. Tak se. Very simple. I don't care. Aku tak peduli. Cago eh. Let's go. Mari kita pergi. Gih? Yes, I understand what you talking about. Yeah, saya faham. Huh. I don't know what to do. Saya tidak tahu apa-apa. In Kelantan. Tahu? Very simple. Can you repeat again? Boleh ulang sekali lagi? Heh? Heh? Very simple. Just three words only. Heh? You are very naughty. Kamu ini sangat nakal. In Kelantan. Gong. Gong. It's over. Bahasa Melayu. Sudah. Kelantan. Bo. Very simple. Bo. Just two words only. Where are you going? Kamu hendak ke mana? Mana tu? Mana tu? Up to you. Terpulanglah. Kukmu. Kukmu. I don't know what are you talking about. Saya tidak faham apa yang kamu cakap. Nate apa? Nate apa? Very simple. You are so handsome. Awak sangat kaca. Smart demo. Smart demo. Please wait. Tunggu sebentar. Mata. I am very hungry. Saya sangat lapar. Lapar weh. Lapar weh. Where is a bus stop? Di manakah tempat perhentian bas? Tesebah lek mano? Tesebah lek mano?